Chapter 6 Sexual Reproduction in Flowering Plant Kalau kamu baca tajuk-tajuk ni Dia adalah melibatkan pembiakan seks okay. Pembiakan seks bagi tumbuhan yang berbunga Jadi kita nak masuk lah tentang pembiakan seks Kita tak cerita tentang pembiakan aseksual ya Jadi tumbuhan ni semestinya lah kita tahu Antara cara macam mana dia nak menghasilkan generasi yang baru Salah satunya adalah pembiakan aseksual jadi ada macam-macam jenis dalam pembiakan aseksual tu Macam mana dia boleh dapat hasilkan tumbuhan yang lain Selain daripada diri dia Yang tu cikgu tak nak cerita lah, sebab tidak ada dalam syllabus Yang ada dalam syllabus kamu ni Bab yang ke-6 atau chapter 6 ni adalah Melibatkan pembiakan seks Sexual reproduction Terutama sekali bagi tumbuhan yang berbunga Jadi tumbuhan berbunga lah ya Memang, memang menjalankan pembiakan seks ni jadi bila sebut tentang pembiakan seks ni dia ada melibatkan kita panggil sebagai gamet. Gamet ni adalah uh, sel pembiakan. Dia ada sel pembiakan jantan dan sel pembiakan betina. Jadi dia ada gamet jantan dan gamet betina. Ok sebelum pergi uh, lebih lanjut secara mendalam setiap satu yang ada ni kita pergi dulu kepada uh, apa benda yang kamu akan belajar sepanjang chapter ni. Okey, yang pertama kita kena kenal pasti atau kena fahamkan tentang flower structure. Struktur bagi bunga flower structure. Jadi flower structure ni dia ada bahagian organ pembiakan jantan, organ pembiakan betina. Dan organ pembiakan betina ni dia kemungkinan ada pada satu bunga sahaja. Dia kemungkinan ada pada satu bunga sahaja ataupun dia pada bunga yang berbeza. jadi boleh juga ya keadaan dia macam-macam lah ikut kepada spesies tumbuhan tu ikut kepada spesies tumbuhan tu sebagai contoh bisex ni jadi bisex ni dia ada kedua-dua organ pembiakan untuk aseksual pula dia asing seterusnya kita ada formations of pollen grain jadi ini melibatkan gamet jantan ok dia melibatkan gamet jantan macam mana gamet jantan tu terhasil proses apa yang berlaku di mana dia berlaku mestilah di organ pembiakan jantan kan jadi yang ini adalah untuk penghasilan gamet jantan ini pada awal lah proses dia tu macam mana boleh terbentuknya gamet jantan seterusnya gamet jantan tu dia nak kena bergerak pergi ke gamet betina jadi dalam proses dia nak bergerak tu pergi ke organ pembiakan betina tu dia kena mengalami proses pollination pendebungaan jadi kalau tiada pollination ni maksudnya gamet jantan tu nanti tak boleh nak sampai ke gamet betina dan kemudian tidak akan ada persenyawaan, biji benih tidak akan terhasil. Jadi kan mungkin kena ingat proses uh, sexual reproduction ni akhir sekali dia akan hasilkan apa? Dia akan hasilkan biji benih ataupun seed. Ini adalah proses akhir dia. Sebab seed ni nanti akan keluar daripada seed ni akar dan pucuk untuk menjadi tumbuhan yang baru ok boleh ya ok pollination selepas pollination ni akan ada proses apa proses formations of pollen tube jadi maksudnya uh, pollen grain tu gamet jantan tadi tu dia nak kena bergerak pergi menuju mencari yang gamet betina ni jadi macam mana dia nak bergerak menuju mencari gamet betina jadi dia kena ada satu laluan dihasilkan Sepanjang steel ni untuk dia pergi ke kawasan uh, gamet betina tu, itu kita ada proses formation of pollen tube. Seterusnya ada formations of embryo sac inside the ovule. Jadi embryo sac inside the ovule ni dia uh, adalah untuk penghasilan gamet betina. Uh, tadi kita dah cerita macam mana gamet jantan tu daripada dia punya organ pembiakan jantan dia bergerak pergi ke satu struktur pada bunga tu kemudian akan ada penghasilan a uh, pollen tube kemudian dia akan bergerak ke organ pembiakan betina. Di dalam organ pembiakan betina mestilah ada perkembangan ni embryo ni formation of embryo ni untuk penghasilan gamet betina. Seterusnya akan berlaku persenyawaan. Jadi persenyawaan ni antara gamet jantan dan gamet betina lah. Ha, tapi tumbuhan ni dia special sikit. Kita panggil dia sebagai double fertilization. Persenyawaan ganda dua. Sebab ada beberapa persenyawaan berlaku di dalam organ pembiakan betina. Dan seterusnya akan hasil seed biji benih. Ha, ini yang penting ni dalam akhir sekali proses dia adalah untuk penghasilan biji benih jadi biji benih ni akan ada perkembangan dia ok perkembangan dia sehinggalah dia membentuk tumbuhan yang baru ok jadi ini yang kamu akan kita akan sama-sama cuba belajar lah sebenarnya video cikgu ni ulang kaji sebenarnya Sepatutnya kamu dah belajar secara lebih mendalam Dengan cikgu kamu di sekolah Dan cikgu ulang kajilah bersama kamu untuk video-video di YouTube ni. Ayuh okay, kita pergi dulu kepada flower structure. Okey, flower structure, struktur bagi bunga ni. Jadi flower structure ni dia ada organ pembiakan jantan, dia ada organ pembiakan betina. Ada organ pembiakan jantan, ada organ pembiakan betina. Dan selain daripada tu dia ada struktur-struktur yang lain membantu dalam Uh, bunga tu sendirilah atau membantu dalam proses pendebungaan. Sebagai contoh kita ada petal. Jadi petal ni dia akan membantu dalam proses pendebungaan dengan cara bagi menarik minat ejen-ejen pendebungaan. Kalau ejen-ejen pendebungaan dia Contohnya serangga. Jadi serangga ni contoh ejen pendebungan yang cukup terkenal dalam dunia serangga ni adalah lebah. Jadi lebah ni akan buat apa? Dia akan pergi ke bunga-bunga yang uh, amat menarik lah amat tertarik ni dengan warna-warna yang uh, garang warna-warna yang cerah dari jauh dapat dilihat dia akan pergi uh, berdasarkan ataupun disebabkan oleh petal yang menarik ni ok boleh ya jadi dengan warna merah warna kuning daripada jauh lebah-lebah uh, dia akan datang sebab apa dia datang sebab dia uh, nak menghisap gula yang ada pada tumbuhan ni pada bunga ni. Jadi dengan gula tu nanti dia akan bawa balik ke sarang dia lah untuk disimpan dan untuk diberi makan kepada uh, generasi baru lebah-lebah yang ditelurkan oleh pemaisuri suri lebah. Okey kemudian kita ada sepal. Jadi sepal ni adalah bahagian struktur bawah bunga. Jadi sepal ni apa fungsi dia? Dia sebenarnya apabila bunga ni waktu dia kucuk Okey, waktu dia kucup, dia akan melindungi struktur bunga. Waktu dia kucup, dia akan melindungi struktur bunga. Okey, seterusnya kita ada pedankel. Okey, pedankel ni dia stop kat bawah ni lah. Dia satu struktur yang akan menyokong struktur bunga ni. Pedankel. Boleh eh? Petal, sepal dengan pedankel. Ha uh, jadi ini adalah antara struktur yang tak terlibat dalam organ pembiakan jantan dan organ pembiakan betina. Okey, organ pembiakan jantan dan organ pembiakan betina. Okey, uh, kamu boleh buka muka surat 114. Muka surat 114 ada gambar rajah dekat situ. Ah uh, cikgu lukis sekadar yang cikgu mampulah ya. Ha. Uh. Okey, kita pergi dulu kepada organ pembiakan jantan iaitu yang melibatkan stamen kamu nampak dalam buku teks tu ada male reproductive organ stamen ada struktur yang ini kita panggil sebagai enter okay? struktur yang ini kita panggil sebagai enter dan enter ni disokong oleh filament enter disokong oleh filament selain menyokong enter, filament juga akan bawa lah semua nutrien-nutrien, air garam mineral mungkin hormon untuk dibawa pergi ke enter sebab di enter ni akan ada penghasilan pollen grain akan ada penghasilan pollen grain pollen grain ni apa? dalam pollen grain ni ada gamet jantan ha, dalam pollen grain ni ada gamet jantan boleh ya? ada sel yang membawa uh, maklumat apa ni? maklumat genetik bagi jantan maklumat bagi genetik bagi jantan jadi sini akan ada nantilah untuk gamet jantan tapi proses dia tak sepenuhnya ya untuk penghasilan gamet ni dia ada uh, proses untuk apa ni penghasilan gamet jantan ni berlaku juga di dalam style ni. Okey, dalam style ni. kita okay, tak apa nanti, kita akan tengoklah formation of pollen grain. Seterusnya kita ada couple Okay, couple ni adalah organ pembiakan betina Organ pembiakan betina yang terdiri daripada stigma, style, Lepas tu ovari Ovari ni struktur luar dia Dalam Sorry Struktur luar dia kita ada ovari Struktur dalam dia kita ada Ovul okay, Kita ada ovul Jadi di ovul ni lah dalam ni Yang akan ada pembentukan gamet betina Pembentukan gamet betina Jadi struktur ni uh, Mungkin lebih jelas Kamu boleh tengok buku, buku, teks lah Muka surat 114 Okay, 114 Dan muka surat 115 pun ada Okay, stigma, style, enter. Jadi, kalau kamu nampak kat sini, kalau dia ada kedua-dua organ pembiakan jantan dan organ pembiakan betina. Ni jantan. Yang ni betina. Kita panggil bunga tu sebagai bisexual lah. Bisex. Okay? Dia bisex. Kalau uh, dia hanya ada satu sahaja. Contohnya yang ini dia ada stamen sahaja. Yang ini dia ada stamen sahaja. Kalau bunga yang ini dia ada couple sahaja. Jadi dia asexual bunga tu. Sebab tu ada serta-serta pokok, dia ada pokok jantan dan pokok betina. Ha sebab tu kalau dia tanam pokok tu dia tak boleh tanam satu pokok saja. Kalau dia tanam satu pokok saja, memang takkan berbiji, takkan berbuah bunga tu. Sebab apa? Sebab hanya ada satu uh, organ pembiakan sahaja, satu jenis saja. Dia kena ada yang jantannya tu. sebagai contoh kalau tak salah cikgu pokok betik ada pokok betik ni ada pokok jantan dan pokok betina. Jadi kena ada pokok jantan di situ supaya ada penghasilan pollen grain. Pollen grain ni yang dalam dia tu ada gamet jantan lah gamet jantan. Barulah nanti dia boleh uh, membentuk buah dan biji benih. Kan kalau buah betik itu dia ada buah dia tu. Buah dia tu asal daripada ovari ni lah yang kita makan tu. Yang warna merah tu tu. Biji benih ni datang daripada yang ovul ni ya yeah, nanti kita akan tengoklah yang itu lebih mendalam sekarang ni kita pergi kepada formations of pollen grain jadi pollen grain ni berlaku di mana pembentukan dia ya, di enter ni ok di enter enter dia jantan ya ha, kalau korang nampak ni stamen men kan men belakang dia tu dia uh, lelaki ataupun jantan jadi formation of pollen grain berlaku di enter jadi enter ni kalau di di kerat kita tengok cross section dia Keratan rentas dia Kita akan nampak dia bentuk yang macam ni Jadi dia Di sini ni ada vascular bundle Jadi kamu kena ingat Sebelum-sebelum ni ada belajar tentang vascular bundle Dalam vascular bundle ni Terkenalnya ada Xylem dengan phloem Yang akan bawa makanan Akan bawa garam mineral Akan bawa air Untuk dia bagi Sel-sel ni terus hiduplah Sel-sel ni terus hidup Seterusnya ada struktur yang dipanggil sebagai tapetum. Jadi tapetum ni akan nourish the development developing pollen grain. Jadi pollen grain tu nanti yang terhasil di dalam okey pollen sac ni okey akan uh, dapat semua dia punya keperluan daripada tapetum. Uh, tapetum ni macam peti sejuk dia lah. Dia boleh dapat semua keperluan daripada tapetum. Kemudian setiap satu ni kita ada pollen sac. Pollen sac ni adalah place for pollen grain development. Jadi di dalam ni ada pollen grain development, pembentukan pollen grain. Boleh ya. Jadi ini adalah enter. Enter. Ni enter di atas ni. Jadi enter ni kita boleh cross section ya dan kita boleh ada bentuk yang macam ni. Okey, seterusnya a uh, Apa yang berlaku di dalam pollen sac ni? Jadi de, apa yang berlaku di dalam pollen sac ni? Microspore mother cell. Jadi awal-awal pembentukan pollen grain ni kita panggil dia sel yang awal tu adalah microspore mother cell. <coughs> Jadi microspore mother cell ni dia masih lagi dalam keadaan diploid. Jadi sel awal dia. Ha, kalau macam kamu belajar yang ha, lelaki dan perempuan dulu sel awal untuk sperma dan ovum tu apa? Primordial germ cell. Sel awal dia. Dia lagi dia tak mengalami proses meiosis lagi. Jadi selepas dia mengalami proses meiosis dia akan bertukarlah dengan nama lain. Jadi nama awal dia sel-sel yang belum lagi mengalami meiosis kita panggil dia sebagai microspore mother cell. Yang ni ada di dalam mana? Ada di dalam ni ni. Okey, di dalam pollen sac ni dan dia akan dibantu untuk dia terus hidup untuk dia jalankan proses meiosis oleh tapetum. Jadi tapetum ni akan nourish. Akan nourish ni maksudnya memberi memberi pengkayaan kepada dia lah lebih kurang macam tu lah ya. Ha, kamu boleh check lah apa maksud dia. Jadi dia akan mengalami meiosis. Bila mengalami meiosis, pastinya dia ada meiosis satu dan meiosis dua. Okey, dia ada meiosis satu dan meiosis dua dia akan menghasilkan empat sel. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Yang kita panggil setiap satu sel tu microspore cell. Tadi microspore mother cell. Sekarang ni dia dah jadi microspore cell. Dia dalam keadaan dia haploid. Dalam keadaan haploid. Dan ini juga kita panggil dia bila kita sebut keempat-empat ni keempat-empat microspore ni kita panggil dia sebagai tetrad kita panggil dia sebagai tetrad Bolehlah kamu nak sebut microspore cell pun boleh Nak sebut tetrad pun boleh ha. Ini muka surat berapa ya Muka surat 117 Ok 117 Ada tu tetrad dia tulis kat situ Dalam uh, Dalam penerangan dia tu ada tulis nombor 2 tu, Kalau kamu buka lah muka surat 117 tu ya Microspore cell dia haploid jadi maksudnya dia akan hilang bilangan kromosom dia sebanyak separuh. Okey, ada empat sel. Dua, tiga, empat. Kemudian, dia akan mengalami setiap satu mikrospor sel ni. Setiap satu mikrospor sel ni akan mengalami mitosis. Ingat ya, mitosis. Ujung sekali dia akan menghasilkan dua sel anak. Dua sel anak. Jadi, di sini ni dia akan ada dua sel anak ni. Yang pertama, kita panggil sebagai tube nukleus. Yang kedua kita panggil generatif nukleus. Kamu janganlah pening-pening kepala. Okay, tentang sama ke tak Banyak sangat kamu punya nanti pemikiran kan Dia mestilah specialize Dia ada pengkhususan dia Penceritaan dia yang lebih mendalam tentang perkara ni Yang tak ada dalam syllabus kamu Just kamu tahu Setiap satu microspore cell ni akan mengalami mitosis Setiap satu ni akan mengalami mitosis. Bila dia mengalami mitosis, dia akan membentuk tube nukleus dengan generatif nukleus. Okey. Ha, dia akan mengalami tube, akan menjadi tube nukleus dengan generatif nukleus. Yang ini, yang ini pun sama lah. Dia akan mengalami mitosis, dia akan jadi tube nukleus, generatif nukleus. Yang ini pun sama, dia akan jadi tube nukleus, generatif nukleus. Yang ini pun sama, jadi tube nukleus, generatif nukleus. Jadi setiap satu ni, setiap satu ni kita panggil sebagai pollen grain. Setiap satu ni kita panggil pollen grain. Pollen grain ni terdiri daripada tube nucleus dengan generative nucleus. Setiap satu tu pollen grain. Ha jadi pollen grain ni dia ada dalam dia tu a uh, genetic structure atau struktur genetik bagi uh, gamet jantan. Ya ada bagi gamet jantan. Nanti kita akan tengok nanti pembentukan dia tu. Seterusnya di sini ni dia ada pollen sac wall. Di luar ni dia ada pollen sac wall. Dia thick waterproof. When pollen grain matured, wall akan break. Jadi bila pollen grain ni matured, dia akan uh, break. Pollen wall ni bila dia matured, dia akan break. Jadi itu adalah formations of pollen grain. Next kita akan ada pollination. Cikgu macam cerita Okey Pollination ni Pollen pollen grain ni akan Enter ni akan pecah Enter ni akan break lah Dia akan pecah Jadi bila dia pecah Dia akan release pollen grain ni Jadi pollen grain ni sekarang ni Ada dekat bahagian luar-luar enter Jadi bila bahagian luar-luar enter Pollen grain ni Nak tak nak Dia kena jatuh dekat stigma Okey Macam ni dia akan pecah. Ha, pecah tak nampak sangat kan dia mesti pecah pecah dia akan rilis pollen grain pollen grain jadi pollen grain ni akan ada dekat bahagian luar luar enter jadi <coughs> dia kena bergerak pollen grain ni dia kena bergerak bergerak macam mana dia kena daripada tempat ni daripada enter ni dia kena pergi dan jatuh atas stigma ni dan pergi dan jatuh atas stigma dia kena bergerak daripada a uh, enter ni dia kena jatuh atas stigma jadi bila dia jatuh atas stigma akan uh, itulah proses pollination okey itulah proses pollination iaitu pergerakan daripada enter bergerak jatuh ke atas stigma itulah pollination jadi pollination ni adalah pendebungaan Pendebungaan Butir debunga tu Dia bergerak daripada enter Dia bergerak daripada enter Dia jatuh ke atas stigma Iaitu adalah proses pendebungaan Jadi macam mana dia boleh bergerak Daripada enter Pergi ke stigma Macam mana dia boleh bergerak Jadi salah satu cara macam mana dia dia boleh bergerak tu adalah dengan uh, agen pendebungaan uh, Polinator okay pollination pollinating agent okey pollinating agent contohnya serangga jadi serangga ni dia boleh pergi dekat bunga ni jadi bila dia pergi dekat bunga ni dia akan ambil lah uh, sugary liquid ataupun uh, gula yang ada pada bunga tu kemudian bila dia duduk dekat bunga tu dia pijak atas bunga tu mestilah dia akan uh, menyebabkan ada pergerakan pada bunga tu ada getaran pada bunga tu ataupun ada butir-butir de bunga pollen grain yang melekat dekat badan serangga tu jadi bila melekat dekat badan serangga tu serangga tu bergerak dia akan menyebabkan butir de bunga tu kemungkinan jatuh atas uh, stigma ni dia tak semestinya bunga yang sama ya dia boleh pergi kepada bunga yang lain dia boleh pergi pada bunga yang lain boleh pergi pada bunga yang lain jadi mungkin dekat sini dia akan ambil sugary liquid tu kemudian dia akan terbang dia akan pergi ke bunga yang lain Dia pergi ke bunga yang lain Ya Jadi dia akan uh, ada pendebungan pada bunga yang lain Dia bunga dia kadang-kadang daripada pokok yang sama Okey uh, Daripada pokok yang sama Ada juga pendebungan ni Dia pokok yang berlain Pokok yang berlain Boleh ya Jadi pollination ni Process when pollen grain Transfer from anthers to stigma Jadi pollen grain ni pollen grain ni yang ini dia pecah ke enter ni pecah pollen grain ni kemudian akan jatuh ke stigma jadi dia ada dua jenis pollination dia ada self pollination self pollination ni dia pada pokok yang sama ok dia jatuh pada pokok yang sama ha, sebagai contoh kalau bunga yang ini pollen grain ni dia hasilkan enter ni pollen grain ni jatuh dekat stigma pada uh, pada stigma bunga yang sama jadi kita panggil dia sebagai self pollination. Kalau dia jatuh pada pokok yang lain, pokok bunga yang lain. Okey? Ha pada bunga yang lain, kita panggil dia sebagai cross pollination. Pollinating agent, ha ni contohlah kita ada serangga, kita ada apa ni, mammal, kita ada bird, kita ada water, kita ada wind yang akan membantu dalam pollen grain tu dia Uh, bergerak dan jatuh ke stigma ya, yeah? jatuh ke stigma hopefully kamu faham lah ya cikgu pun tak tahu nak terang lagi lagi bagus macam mana tapi kan video cikgu ni hanyalah membantu kamu untuk menguatkan lagi kefahaman kamu selepas kamu belajar kat sekolah kan jadi hopefully kamu boleh lah formation of pollen tube pollen tube yang ini okey jadi sekarang ni bila butir debunga ni pollen grain dia jatuh pada stigma, dia akan ada formation of pollen tube. Jadi formations of pollen tube wall of enter from matured pollen will dry, shrink and split. Jadi wall of enter, uh, ni cerita tadi lah, okay. Wall of enter ni akan uh, matured pollen will dry, shrink and split. Pollen grain inside the pollen sac release uh, pollen grain kan pollen grain dalam ni dalam pollen sac ni akan release pollen grain transfer to stigma dia akan transfer to stigma pollen grain akan germinate and form pollen tube dia akan bercambah akan ada perbentukan pollen tube okay. Uh, germinate ni maksudnya dia bercambah tu maksudnya ada pembentukan dia lah berasal daripada pollen grain ni jadi pollen tube akan grow downwards. Jadi pollen tube ni akan grow downward. Dia akan grow downwards towards the ovule. Jadi ovule ni yang tengah-tengah ni. Okey, tukar kawan merah. Dia akan grow downward to the ovule. Seterusnya, generative nucleus divide by mitosis to form two male gamete. Okey, jadi sekarang ni dekat dalam ni dia ada generative nucleus dengan tube nucleus. Jadi generatif nukleus akan divide. Generatif nukleus kamu nampak atas sini. Dia ada generatif nukleus ni akan ada division lagi, akan berlaku mitosis lagi. Yang ini yang akan menghasilkan male gamet. Ha, nampak tak? Penghasilan male gamet ni berlaku pada style. Dia berlaku di dalam style, berlaku di dalam pollen tube. Pollen tube and secret enzyme digest tissue of the style. Okay. Pollen tube reach embryo set, penetrate ovule through the micropyle. Micropyle ni dekat kawasan hujung ni sebelum dia nak masuk. Dia micropyle ni macam pintu lah. Jadi dia kena pecahkan pintu dulu ataupun dia kena tebuk pintu dulu untuk dia masuk ke dalam uh, ovule ni. Okey, ataupun ke dalam embryo sac ni. Tube nucleus degenerate gamete enter the embryo sac. Gamete enter the embryo sac tube nucleus degenerate jadi tube nucleus ni tak membantu sangatlah. Okey, jadi yang pentingnya adalah generative nucleus, generative nucleus. Jadi daripada gambar rajah ni nak bagi tahu apabila pollen sac ni pecah, pollen grain akan uh, bebas, kemudian pollen grain ni akan jatuh atas uh, stigma. Kemudian akan menyebabkan uh, pollen grain ni akan germinate, dia akan membentuk pollen tube. Jadi dua-dua nukleus ni akan masuk. Ha, akan ada tube nukleus dengan generatif nukleus. Generatif nukleus ni akan membahagi. Dia mengalami mitosis. Kemudian dia akan membentuk two male gamet. Dia akan membentuk two male gamet. Jadi, yang ini uh, tube nukleus. Yang ini adalah generatif nukleus. Generatif nukleus ni akan mengalami mitosis. Dia akan menjadi eh uh, male gamet. Okey, male gamet. Jadi dia akan bergeraklah sehingga lah sehinggalah dia sampai di hujung tu, dia nak masuk ke embryo sac ataupun nak masuk ke ovul ni, dia akan masuk melalui micropile micropile. Okey, micropile. Kemudian dia akan penetrate the micropile untuk masuk male gamet tu untuk masuk ke embryo sac ni. Yang ni kamu boleh baca dekat muka surat 121. 121. Okey, 121. Seterusnya so, kita ada formation of embryo sac inside the ovule. Okey, awal-awal sel tu dalam di dalam apa ni embryo sac ni atau di dalam ovule ni awal-awal dia kita panggil dia sebagai megaspore mother cell. Kalau yang tadi tu kita panggil dia microspore mother cell. Tapi kalau yang betina ni, okey, kita panggil dia sebagai megaspore mother cell. Jadi apa jadi dekat megaspore mother cell ni akan mengalami meiosis dia akan mengalami meiosis. Jadi bila mengalami meiosis dia akan menjadi part haploid megaspor cell. Jadi ini kamu nampak dia diploid. Diploid ini maksudnya apa? Dia ada full set of kromosom. Dia ada bilangan kromosom yang penuh. Jadi sekarang ni dah berlaku meiosis, dia dah jadi empat sel anak. Empat sel anak ni dalam keadaan dia haploid. Jadi part haploid megaspor cell. Kemudian tiga daripada megaspore cell ni akan degenerate tiga akan degenerate satu sahaja yang akan berkembang lah satu megaspore cell akan develop ok satu megaspore akan develop satu megaspore yang akan develop ni akan mengalami mitosis dia akan mengalami mitosis satu kemudian dua daripada dua sel ni kemudian akan mengalami lagi mitosis dia akan jadi empat jadi 2, ni 4, daripada 4 ni dia akan jadi 8. 8 nuklei. Okey, dia akan jadi 8 nuklei. Ha, jadi yang awal-awal tu 3 tiga, tiga akan degenerate. 3 megaspore cell ni akan degenerate. Satu sahaja yang tinggal. Satu ni akan mengalami 3 kali mitosis. Dia akan mengalami 3 kali mitosis. Dia akan mengalami 3 kali mitosis. Jadi bila dia mengalami tiga kali mitosis, dia akan jadi seolah-olah ada lapan sel ataupun lapan nukleus. Ha, kamu kena ingat bahasa Inggeris ni dia ada plural dan singular. Kalau kita sebut lapan uh, nukleus, dia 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 tak apa nak kena. Dia kena sebut 8 nukleus sebab dia plural. Tapi kalau cikgu yang tanda kertas exam kamu, cikgu tak kisah sangat. Nukleus, nukleus, plural, singular ni dia ke tepi lah yang pentingnya kamu faham ada penghasilan 8 nuklear tu hasil daripada 3 kali mitosis sekali lagi ya megaspore mother cell dia dalam keadaan diploid akan mengalami meiosis dan kamu kena ingat meiosis akan hasilkan 4 sel anak jadi daripada keadaan uh, induk dia tu dalam keadaan diploid diploid de ni apa? full set of chromosome dia jadi Ha, satu sahaja dia jadi empat megaspor iaitu dalam keadaan haploid tapi tiga daripada megaspor ni akan degenerate satu sahaja yang akan develop jadi satu daripada megaspor ni dia akan develop dia akan mengalami mitosis tiga kali jadi bila mengalami mitosis tiga kali dia akan ada lapan nuklei lapan nuklei ni akan ada rearrangement pembentukan dia tu akan ada rearrangement sehinggalah dia ada tiga antipodal cell, dua pola nukleus, satu egg sel, dua synergid cell. Jadi in total kita ada tiga, tiga, dua jadi lima lah kan, enam, lapan, lapan cell. Jadi lapan nukleus ni terdiri daripada tiga antipodal cell, dua pola nukleus, satu egg sel, dua synergid cell. 2 boleh ya. Ha, jadi ini dia berlaku di sini. Di sini ni ada megaspor. Di dalam ovul tu dia ada megaspor. Kemudian ada pembentukan yang 8 nuklear tadi. 8 nuklear tadi. Dan kamu kena tahu dia punya struktur. Struktur ni ada dalam muka surat 119. Ha, cikgu cuba lukis ikut teknik atau cara cikgu. Jadi dekat atas ni kita ada stigma. Ada dalam buku teks je ya? muka surat 119 tu. Dekat bawah ni kita panggil placenta. Placenta ni selalunya fungsi dia apa? Dia akan bawa nutrien lah. Dia akan bawa garam mineral, bawa air untuk uh, membekalkan kepada sel yang kat tengah ni. Kemudian paling luar sekali kita ada ovari. Ovari paling luar sekali. Okay. Seterusnya dimasuk di, sedikit kita ada ovul. Jadi ovari ni luar. Jadi ovari ni selalunya akan jadi buah. Ovul ni akan jadi biji benih. Okey. Kemudian ada uh, new sellers, yang ini. Kemudian dia ada di dalam tengah-tengah ni dipanggil sebagai embryo sac. Jadi di sinilah yang ada 8 tadi tu. Yang 8 ni. Okey. Yang 8 tu di dalam embryo sac. Uh, di lapisan luar embryo sac tu kita ada nucellus. Kemudian ada integument. Ha, uh, nampak tak ada micropyle. Micropyle ni yang akan been penetrate by the uh, male gamete tadi. Male gamete tadi akan penetrate untuk dia masuk ke dalam embryo sac ni. Kemudian ada funicle. Okey, struktur yang dipanggil sebagai funicle. Jadi itu struktur yang ada pada muka surat 119. Muka surat 119. Jadi, ini dia akan ada penghasilan gamet betina. Male gamet. Yang atas ni adalah untuk penghasilan gamet betina female female gamet. Ah uh, cikgu ni kadang duk sebut benda lain tulis benda lain. Yang atas ni adalah penghasilan male gamet, yang ini penghasilan female gamet. Ya, yeah, female gamet. Jadi sekarang ni male gamet ni yang akan bergerak untuk pergi ke embryo sac. Dia untuk dia pergi ke embryo sac dia yang bergerak. Bukan uh, female gamet ni yang bergerak. Male gamet tu yang bergerak masuk ke dalam ni daripada pembentukan pollen tube dia pembentukan pollen tube okey seterusnya akan ada fertilization okey fertilization fertilization ni jadi tengok kat sini uh, jadi kita ada generative nucleus generative nucleus tadi yang ada dalam pollen tube tadi kamu kena ingat pollen grain tu yang pertama kali masuk dalam pollen tube tu adalah tube nucleus dia akan diikuti oleh generatif nukleus. Kemudian apa yang berlaku dekat generatif nukleus, dia akan mengalami mitosis. Dia akan jadi male gamet, dua male gamet. Okey, dia akan jadi dua male gamet. Kemudian bila dia sampai ke hujung, sampai ke mikropil, dia akan tebuk mikropil tu, penetrate mikropil tu untuk dia masuk ke dalam embryo sac. Jadi sekarang ni male gamet dah masuk ke embryo sac kat dalam ni. Jadi dia akan buat apa? Dia akan fertilize bersenyawa dengan egg cell. Jadi satu egg cell ni akan bersenyawa dengan satu male gamet. Ya, yeah, dia akan bersenyawa dengan satu male gamet, dia akan membentuk zigot. Zigot ni akan membesar, dia akan develop, berlaku mitosis lah. Dia akan membentuk embryo. Satu lagi male gamet, satu lagi male gamet akan uh, fertilize dengan dua pola nuklear ni. Okey dia akan berteis dengan dua pola nukleus dia akan membentuk triploid endosperm nucleus dia akan membentuk triploid endosperm nucleus dan dia akan membentuk endosperm lah jadi endosperm ni selalunya dia akan membekalkan uh, nutrien kepada a uh, embrio ni untuk dia ada pembentukan pucuk dan akar nanti dan struktur embrio endosperm ni dia berada di dalam biji benih dan kita sekarang ni boleh panggil dia biji benih lah. Jadi sekarang ni kamu nampak tak? Yang ni ada satu persenyawaan. Yang ni ada satu persenyawaan. Jadi di sini ada dua persenyawaan. Disebabkan inilah kita panggil dia sebagai double fertilization. Double fertilization. Akhir sekali kita ada development of seed and fruits. Yang ni kamu boleh buka muka surat 125 ya. Muka surat 125. Jadi, kalau kamu nampak dalam gambar rajah tu, dia ada uh, perkataan di mana kita sebut sebagai terminal cell, basal cell. Okay, terminal cell, basal cell. Jadi, di sini ni. Bolehlah ya, walaupun tak secantik buku teks, cikgu cubalah lukis. Okay, dia ada terminal cell di sini, ada basal cell. Kemudian ada suspensor. Jadi, kita tengok sedikit apa benda penerangan dia. Jadi, endosperm tisu. Jadi, dia endosperm ni apa fungsi endosperm ni yang hasil daripada uh, fertilization antara male gamete dengan two polar nuclei ni dia akan membentuk endosperm jadi apa fungsi endosperm ni food storing jadi dia akan simpan makanan dia supply nutrient to embryo dia akan memberi nutrient kepada embryo ni jadi dia duduk sekali lah di dalam biji benih itu. Dia ada endosperm, dia ada embryo. Kemudian ada zigot kan zigot ni jadi zigot ni akan divide by mitosis to form two cell ok ha, jadi dia ada uh, small cell small cell akan membentuk embryo jadi small cell ni adalah terminal cell yang akan membentuk embryo jadi embryo di sini boleh ya kemudian larger cell dia akan membentuk suspensor anchor embryo to wall of the embryo sac jadi, ni ada suspensor. Jadi, basal cell ni adalah larger cell yang akhir sekali dia akan membentuk suspensor. Ha, dia akan anchor. Anchor tu maksudnya dia akan pegang embryo dengan wall of embryo sac. Wall of embryo sac tu dekat mana? Ni, wall of embryo sac lah ni. Kan, di dalam ni adalah wall of embryo sac. Jadi, dia memastikan apa ni, uh, embryo tu, dia melekat kepada... Uh, embryo sac. Jadi dia duduk di dalam embryo sac. Kemudian embryo consists of plumule, radical cotyledon. Jadi di sini kita ada embryo, dia ada cotyledon, plumule, radical embryo. Yang ni adalah suspensor, dia akan anchor to the wall of embryo sac. Jadi dia duduk di dalam embryo sac. Uh, jadi kalau kamu nampak kat sini, dia duduk di dalam embryo sac ya ada suspensor di sini kemudian dia ada embrio yang atas ni yang terdiri daripada cotyledon plumul radical ya boleh ya? tak susah sangat kan dia taklah complicated sangat dan kamu pun boleh tengok dekat dalam uh, buku teks tu muka surat 125 jadi dia bagi tahu dekat situ a uh, larger cell develop into the suspensor jadi basal cell ni akan develop into the suspensor ok, vessel cell ni akan develop into the suspensor kemudian terminal cell ni akan develop into the embryo dia akan develop into the embryo embryo pula dia akan ada cotyledon, plumule, radical ok, cotyledon, plumule, dan radical ok, seterusnya uh, ovule develop become the seed jadi ovule, struktur ovule ni ovul lah di dalam ni kan ovul dalam ovul tu ada apa ada embryo sac dia akan jadi seed seed ni yang terdiri daripada semua ni lah terdiri daripada semua tu kemudian stigma style degenerate jadi style ni akan degenerate stigma pun akan degenerate stigma ni kawasan atas ni akan degenerate leaf scar on the ovary wall jadi dia ada parut di Dinding ovari Ovari wall pula akan become pericarp of fruit Consist of the exocarp, mesocarp, endocarp Jadi dia ada exocarp, mesocarp, endocarp ha, Ini adalah kawasan buah Jadi buah ni ada kulit luar dia Panggil exocarp Isi dalam dia tu mesocarp Kemudian di tengah-tengah tu ada endocarp Kemudian ovule tu dia akan become seed okay, Ovule become seed pendakel ni okey pendakel ni dia akan jadi dia punya apa dia punya pemegang pada buah tu lah ya pemegang pada buah tu ha, uh, jadi ni ada endosperm suspensor dan semua bahagian-bahagian yang uh, sepatutnya kita kena tahu itulah yang ada di dalam tajuk ni taklah terlalu susah sangat ya chapter 6 sexual reproduction in flowering plant untuk next chapter, kita akan tengok ha, ni chapter ni agak mudah sikit, dia satu kesurat je cikgu telah, apa ni, compile kan dia, chapter 7 Adaptation of Plant in Different Habitat Okay, Adaptation of Plant in Different Habitat